Dia, dia kata dah sejak 2 tahun lalu, uh, apa dia kesan, uh, pihak ni tak menerima maklumat, uh, apa pihak ni menerima maklumat, tak ada penyaluran sumbangan daripada rakyat Malaysia untuk Masjid Al-Aqsa. Meskipun, meskipun banyak pihak mengutip dana. Ah dalam kenyataan tersebut Awalik berkata pihaknya pernah mengadakan pertemuan dengan pengurusan Masjid Al-Aqsa untuk mendapatkan mendapatkan pengesahan mengenai sumbangan rakyat Malaysia. Namun maklumat yang diterima mendapati dana tak sampai kepada mereka. Ini dalam keratan eh, keratan ah, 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 apa berita harian eh pada 2020. Ah tapi kadang-kadang kita kita rasa malu dengan muka Islam tu kan sebab ada juga yang muka Islam yang menderma sebenarnya kan dan uh, bila berlaku macam ni kadang-kadang orang dia kan menyusahkan NGO yang lain NGO yang lain jujur ni kan NGO yang jujur ni kadang orang lain dah dah, dah mula dah rasa bimbang nak bagi sumbangan sebab berlaku macam ni lah ya? sebab berlaku macam ni sebab tu eloklah kita bagi yang benda yang sahih bagi kepada uh, NGO ke ataupun kerajaan yang tentu ada audit. Dia ada audit dibuat. Kau bayangkan 5 tahun tak ada audit. Kan? Mana kerajaan sebelum ini tak ambil tahu. Saya pun tak tahu kenapa mereka tak ambil tahu ah. Ha, itu masalah dia. Ini apakah, kan ini, apakah, ini apakah kan ada ini, deal di belakang tu? Ini ada data lah sikit eh. Kutipan ni tahun 2021 sebanyak RM114.5 juta sumbangan yang dihantar hanya 70 juta katanya. Betul ke tak betul tak tahulah ini adalah yang cakap lah. Tetapi di sini kalau betul lah ya dia hantar tu jadi 34.35 juta dia orang buat expenses tau. Hmm. Punya banyak dah cukup dah tu. Lagi nak berniaga dengan dengan atas duit kutipan yang lain-lain. Dan kita harapkan perbicaraan ini berjalan dengan baik dan adil supaya yang bersalah tu dah ambil tindakan yang berat. Bukan sedikit lah. Kena ambil tindakan yang berat. Kan? Pasal ini kerja bukan setahun dua tahun. Ni kerja banyak tahun ni kau buat ni. Kan? Satu pengkhianatan kau kepada umat Islam. Bukan saja kepada umat Islam yang menderma. Tapi pengkhianatan kau kepada umat Islam yang berada di Palestin. Kan? Okey Salman. Hello. Dewawan, ya, saya tak tahu apa tajuk ni. Apa-apa so, ha. ha, tu kau ni atah. Dengar dulu, saya dengar dulu. Ah, ha, tak apa. Bagi yang lain cekak dulu siapa Eddie. Eddie ataupun Faris? Dia ya, macam ni, Abang lah, Wan. Ah, uh, kerajaan memang orang kata perlu ambil tindakan drastiklah dengan benda-benda macam ni. Memang kena bendung dah patut jadi banteras dah habis-habisan dah benda-benda macam ni macam abang Wan kata tadi Islam sekarang ni bangsa-bangsa uh, bukan Islam ni banyak dah memandang rendah agama Islam kita ni dah orang kata dah tercemar dah dah teruk dah image Islam dekat Malaysia ni sekarang dengan bang, bukan Islam ni kerana dia punca yang beberapa kerat orang ni lah Ha, jadi ramai yang takut nak masuk Islam, nak dekat dengan Islam, memusuhi Islam. Ha, punca-punca ni lah. Ha, jadi... Aku tunggu juga, aku tunggu juga Ustaz Redwan ha. Ustaz Redwan komen benda ni. Kan, patutnya dia sensitif ha, itulah. benda ni. Tapi dia sibuk itulah. dengan jumlah masjid, jumlah kuih, banyak masjid, kurang masjid. Aku kata benda ni. Tak jadi isu pun jumlah masjid yang kuih kat Malaysia ni. Tak jadi isu pun. Ha, benda yang jauh lebih penting, lebih mustahak untuk dibincangkan dia tak bincangkan. Tak kita, kat masyarakat masyarakat. Ini, nak, kita kat Malaysia ni bukannya kita kat Malaysia ni bukan nak berlumba siapa paling banyak rumah ibadat. Dia ingat kan bahawa 85 juta selewing duit derma tu perkara kecil. Bukan 85 ribu, 85 juta penyelewengan. Eh, mereka beri hartanah, jongkong emas. Ha, dia ingat benda tu kecil. Sebab ah. tu dia tak bagi pandangan apa-apa. Dia tak liput, dia tak meliputi berita berkenaan dengan Aman Palestin tu di 20 tu. Hmm. Hmm. Bila kerajaan nak buat RU 35, macam bila kerajaan nak buat RU 35, hmm. sepatutnya ucap terima kasih lah, tanya Kan? Sepatutnya, kalau kau jujur lah. Kan? Kalau kau bukan orang parti, bukan orang parti. Dia selalu sebut saya ni bukan orang parti. Tapi kita tahu dia tu uh, tak selaku dalam jawatan tertinggi muafakat nasional tu dia nanti tu. Dan kita tahu dia menyertai muafakat nasional tu. Kan? Tak usah sebut lah saya, saya ni bukan orang parti lah apa lah tak payah sembang lah. Tapi kalau betul kau bukan orang parti, apa yang kerajaan buat yang kebaikan untuk Islam, kau puji lah apa salahnya. Kau puji tindakan kerajaan menyiasat aman Palestin, patut kau puji. Supaya kita nak buktikan ketulusan tu. Dan kau patut puji bila ada usaha kerajaan nak nak membawa RU355 ni ke parlimen, patutnya kau puji. Ini tidak. Kau nak sembang benda tak ada kaitan. Oh jumlah masjid di Selangor tu kurang. Rumah ibadat bukan Islam lagi banyak. Apa yang kau cerita ni? Kan? Apa yang kau nak bawa sebenarnya? Okey, yang lain sambung Okey, kalau tak ada sambung, saya nak baca sikitlah. Okay saya nak baca sikit kalau am uh, uh, Ridwan T uh, tak rasa tak tak benda ni tak tak penting lah untuk diberi liputan tetapi hal kuil-kuil yang banyak berada di dalam Selangor ke dalam Malaysia ke yang dia sibukkan tu saya nak baca lah sikit eh uh, 85 juta ya eh, pengubahan wang haram dari demak orang awam ni ada satu semidi kat Tropicana Selangor enam buah rumah kedai di Ipoh, di Kota Kinabalu dan Batu Pahat. Sepuluh lot tanah Hulu Selangor, satu kilang di Bangi, satu kereta Wellfire dengan plate nombor RAH2121 dan 131 kilogram jongkok emas 999. Ah. Ha. Tu dulu abang Wan. Apa kepentingan tu kepada orang Palestin? Hmm. Apa kepentingan dia? Bawak. Bawahan, saya minta celah sikit saya maaf ya. Okay, okay. Hello. Ya, teruskan, teruskan, teruskan. Saya. Saya minta satu aje. Saya minta satu aje proses siasatan itu jangan terlalu lama sangat. Ha, kita rakyat Malaysia kita minta itu aje sebab Selalu kebanyakan kes-kes ini dia naik turun naik turun naik turun mahkamah ni ini kes beza. Ini kes beza. Ini kes sebab tu saya nak minta proses tu cepat. Bagi buktikan kalau benda betul jangan derakan depa. Ambil balik duit tu hantar semula tempat yang asal. Itu je. Abang Wan. Assalamualaikum. Salam. Dan dia orang marah bila bila SPRM beku akaun dia orang. 12 akaun dibekukan. Kan? kan dia kata, tengok. Ah, ha, ni kerajaan ni. Dia tak nak bagi bantuan kat Palestine tu. Sebab tu dia beku akaun. Ah, ha, tengok dia pusing kat situ. Memanglah kena beku bila nak disiasat. Kena beku lah. Kalau tidak nanti. Kan? Kita macam mana kita nak siasat dengan betul? Jadi sementara nak siasat. Akaun kau ni memang kena beku. Itu biasa. Ah, tapi dia pusing, dia kata apa? Ah, tengok, dia tak nak bagi kita dia tak nak bagi kita bantu rakyat Palestin tu buka akaun. ah, tengok. Tu cara dia orang pusing. Konon kerajaan ni zalim lah menyiasat dia. Yang sebenarnya kerajaan ni zalim kalau tidak menyiasat dia, ya kerajaan ni zalim. Kalau kita tak siasat dia. Sebab sebelum ini tidak ada kerajaan yang nak siasat dia. Seperti mana aku sebut tadi, bawah PMA ini bukan je aman Palestin saja disiasat, Pusat zakat pun menjadi sasaran nak sekarang. Ha, yang main-main. Ha, dia dah bagi tahu dah zakat kena hantar laporan. Berapa banyak kau kutip setiap tahun zakat fitrah dan berapa banyak yang kau belanjakan. Dah uh, belanja tu untuk apa? Sebab kita dulu ada kes kan. Ada yang yang pusat zakat beli motorboat. Beli motorboat untuk kaki tangan dia pergi pergi berjalan. Ha, pergi ke bawah ke ke ni lah pergi bercuti. Ha. Benda ni pernah berlaku. Duit zakat dia salah gunakan. Sebab itu Anwar kata, eh dah lama ni orang tak ambil tahu tentang zakat ni. Ah ha, bawah dia, zakat pun dia siasat. Bukan saja NGO ataupun Alman Palestine sebagainya. Lidah Baik. Marhan, Lidah Marhan. Baik, terima kasih. Assalamualaikum semua. Eh, hey, salam tu. Aku mesti kenal Solo. <laughs> oh <Adi>. Waalaikumsalam <laughs> Waktu salam saadi. cakap mengenai zaman Palestin ni satu saya boleh cakap lah. Minta-minta <clears throat> lah kan. Hukuman yang akan dikenakan kepada dua ekor anjing ni, dua ekor anjing yang telah menyeleweng duit duit ni kan. Minta-minta lah hakim memberikan keputusan yang memuaskan bagi semua pihak lah. Kalau boleh terus sumbat dalam penjara dengan sebesar-besarnya ataupun sekuat-kuatnya ataupun seberat-beratnya hukuman pada anjing dua ekor ni saya lebih suka mengatakan di anjing ha? kenapa kenapa saya cakap anjing mereka bersikap lebih teruk lagi daripada binatang saya rasa ha? tak kita mengumpulkan dana kita me menghimpunkan kekuatan untuk membantu rakyat Palestin dia lebih suka lagi ha? untuk menyebarkan ataupun menggunakan duit-duit itu kepada perkara-perkara yang di luar uh, kebiasaan bagi setengah NGO ya. Eh. Banyak lagi NGO sebenarnya yang tengah dalam ketakutan uh, setakat ini. Banyak lagi lah saya rasa. Jika NGO tersebut tidak amanah seperti mana halnya dengan aman Palestin. <tuh> Kalau kita tengoklah Bang Wan, di negara-negara luar ni buat jadikan perbandingan ya. Eh di negara-negara luar dengan kejadian ataupun dengan peristiwa di Palestin ini ramai orang-orang kafe terutamanya orang-orang amat saleh di luar, luar negara sana di Amerika, di Eropa dan sebagainya mereka sedang mendekati Al-Quran sekarang ni mereka sedang mendekati Islam sekarang ni tapi apabila mereka tahu contoh apabila mereka tahu berkaitan dengan kes aman Palestin ni di mana kita nak letakkan muka kita ni sebagai rakyat Malaysia. Cuba tuan-tuan bayangkan. Eh? Ha? Tak kala mereka bersemangat untuk menyokong rakyat Palestin, tak kala mereka bersemangat untuk mendekatkan diri dengan Islam itu sendiri, tapi ada segelintir orang Islam yang uh, uh, apa, menyalahgunakan dana Palestin ini. Tuan-tuan bayangkan malunya kita terhadap negara luar ni. Betapa banyak orang kafir itu sendiri. Ha? Disebabkan oleh dua ekor anjing ha, dua ekor anjing ini yang memalukan dua ekor anjing ini yang rakus ha, tidak semena-mena menggunakan duit itu untuk membeli jongkong emas dan sebagainya kalau kita tengok pun tak ada kemunasabahan tak ada keperluannya pun untuk apa dia sampai apa mempunyai mempunyai staf sebanyak 200 orang setiap negeri ada cawangan dia dengan berpuluh-puluh akaun digunakan untuk apa sebenarnya kalau mereka tidak mempunyai niat yang jahat cuba sedar-sedar fikirkan malu kita ni malu sebenarnya Tok Adi, Tersebar. yang saya tak boleh terima Tok Adi sekarang ni kan, Tok Adi mm. dia orang ni membisu seribu bahasa tidak ada siapa-siapa pun daripada Aman Palestin tampil dan memberi penjelasan kepada penderma-penderma betul tak? Betul, betul, itu saya setuju bahkan pemimpin-pemimpin PAS pun saya tak ada apa bunyi dalam hal ini tak ada yang memberikan penerangan. So echo tak ada yang nak bagi penjelasan ataupun nak komen berkenaan isu aman Palestin ni. Terutama Isma ni. Bahkan baru ni keluar statement menyatakan bahawa jangan kaitkan uh, aman Palestin dengan Isma. Hey. Isma tu siapa? Aman Palestin siapa? Bukankah Abdul Zaid ni sendiri sebagai pengurusi Isma itu sendiri? Macam mana boleh dikatakan tak ada kaitan? Nak memperbodohkan orang ni kerjanya. Itulah. Dia pernah dia, dia pernah, pernah pergi lah kat sana. Ismail tu sendiri pernah pergi kat sana. Pernah pergi dan dia tidak pernah pun membuat kenyataan ataupun membuat apa uh, statement, account statement ya eh. berapa wang yang dah dibelanjakan terhadap rakyat Palestin, berapa berapa pengeluaran yang telah dibelanjakan untuk membantu rakyat Palestin. Tidak pernah ada kenyataan, tidak pernah ada. Apa orang kata akaun yang di, yang dinyatakan kepada penerima-penerima itu sendiri. Adakah ini ketelusan? Ini yang saya cakap, mereka ni anjing. Lebih buruk daripada anjing lagi ada. Sampai hati tergamak macam tu kan? Untuk apa kalau kita tengok sendiri untuk apa keperluan dia nak beli jongkong emas? Jongkong emas tu dibeli oleh Amal Palestin. Pada sebuah syarikat. Syarikat tu dimiliki oleh Awang ni Awang Jahanam itu sendiri. Dengan makap maka harga sampai 5 juta lebih ya Allah. Cubalah kita fikirlah. Saya malas sebenarnya. Ish, geramnya. Aku, aku tak tahu kenapa dalam geram Aku bila Memikir, dengar ust ustaz, ustaz, aku dengar Ustaz Zamri dalam satu forum. Ustaz Zamri mantap tu lah Kan, yang dia mengaku bahawa pas menerima khawariz tu. Kan? Dalam forum tu pun dia dia mem, mem, dia mem, merendahkan PMB dalam isu Palestin. Dia kata masih PM ni tak tegas dalam isu Palestin. Kan? Ada cakap, PM ni cakap aja macam dukung Palestin tapi tak buat yang sebenar-benarnya. Tidak tegas dia kata. Ah kenapa kita tak hantar askar kita pergi ke sana? Sedap je dia bercakap. Kan? Nampak sangat yang dia tu tidak ada pengetahuan langsung tentang dunia antarabangsa. Ni, dia tak faham. Dengan mana-mana negara nak hantar askar, dia mudah kot. Dengan hantar askar kita ni pergi ke Palestin sebagaimana menghantar orang pergi berperang kat Mali. Dia ingat macam tu kot. Mudah macam tu je pergi perang kat Mali tu macam tu. Betul kan? kan? Dia, dia, ingat tak ada undang-undang antarabangsa ke? Dia ingat tak ada PBB ke? Pertama kita Bodoh bawah bawa Pertama kita bawa enam negara-negara berkecuali. Dia peraturan pertama sekali. Kita dah buat perjanjian bawah enam ni, NAM ni kan. Yang kedua, kalau kau nak pergi pun kau nak mendarat di mana askar kau? Bila kau nak mendarat, turun kapal terbang kau nak mendarat di mana-mana, kau kena minta kepada pada negara berkenaan. Dapat ke tak dapat? Kau boleh gunakan negara dia orang ni untuk nak berperang ni. Kan? Yang kedua, apa ni, lagi, senjata lagi, kau pun tu. Nabak, lagipun Abang Wan, sempadan tu pihak-pihak sana yang jaga Abang Wan kan? Betul. Betul. Yang kedua, senjata kau tu cukup tak cukup ni nak bertempur dengan dia orang. Kau tahu tak? Israel tu guna senjata apa? Senjata yang dibekalkan oleh Amerika. Jauh lebih canggih daripada kita cukup ke senjata kita ni nak berperang dengan mereka ni. Jadi kalau kita bagi bantuan dari segi logistik, perubatan, makanan, itu pun dah cukup alhamdulillah dah. Bila kita sekat pesawat dia lalu kat Malaysia, kita tak benarkan kapal dia berlabuh, yang semua ini dapat kebenaran waktu zaman 33 uh, bulan dulu. Zaman mereka, zaman parti Ustaz Zamri ni, mentah dulu uh, kapal dia boleh berla berlabuh kat Malaysia. Pesawat dia boleh lalu kat Malaysia. Waktu itu ke mana suara Ustaz Zamri? Kan? Kenapa hari ini bila Anwar dengan tegas kan hari ini dia umum tidak dibenarkan lagi kapal berlabuh kapal Israel berlabuh di Malaysia ini berkuat kuasa esok dia bagi tahu. Ha, tanpa melalui kabinet pun Anwar keputusan tu. Mana ada masyarakat kabinet nak nak cerita benda ni. Anwar terus bagi bagi keputusan macam tu, arahan macam tu. Bagi tahu dengan Menteri Perdagangan, okey mulai esok tak boleh lagi dah kapal Israel berlabuh dekat Malaysia. Bukan kapal Israel saja. Mana-mana negara yang berurusan dengan Israel nak berlabuh sementara di Malaysia tak boleh. Tak boleh. Tak boleh menumpang kat perubahan kita kerana kau berurusan dengan Israel tak boleh. Ha. Ini zaman kau dulu berlabuh ya. boleh, mendarat itu, boleh. Itu pun Walaun kata uh, Anwar tak buat apa-apa lagi. Aduh. Aduh. Itu yang disebut. Kalau anak anak dah taksub tu kan. Kenapa? Dia nak Anwar <laughs> angkat kenapa pergi kat sana berpegang. Yeah. Sedangkan ya, yeah, negara yang dekat, up. yang dekat seperti Saudi yang canggih dia punya ketenteraan beratus-ratus kali pada kita pun tak pernah lepas sebiji bom pun. Dia nak, dia malah laun nak suruh Malaysia yang negara kecil yang di mana ketenteraan dia sederhana eh nak pergi hantar. Sekali Israel tu hantar sebiji habis lecur Malaysia ni. Saudi, uh, lepas tu Mesir. Itu negara sempadan yang paling dekat tu. Padahal padahal Saudi tu dia punya senjata dia berbilion ringgit diorang beli tahu daripada Amerika. Eh tiap-tiap sekali pun tengok dia buat pembentangan tengok berapa dia beli, berapa dia beli. Ah, ha? sebiji bom Ketod pun dia tak ada, dia tak ada lancar. Nampak tak? Dan Malaysia ni apanya sangat negara ni? Bodoh ke tak bodoh walaun? Atau abang Wan? Tak dengar abang Wan, tak dengar. Takkan Ustaz Zamri, takkan Ustaz Zamri tak tahu apa yang kerajaan dah buat? Takkan dia tak tahu? Kan, kalau dia betul, dia peka dengan isu Palestin, dia lah paling lantang sekarang ni dalam isu aman Palestin. Kenapa aman Palestin dia tak komen? Kenapa dia tak komen? Kalau betul kau pejuang Palestin sangat. Kenapa kau tak komen? Kan, kau tak nak komen pasal geng kau. Itu aja. Yang kau serang, PMX. Apa lagi PMX perlu buat? Dalam PBB, dia dah sebut dengan lantang. Kan? Kedutaan Malaysia pun kita dah hantar surat ke mereka dengan lantang. Depan Joe Biden pun kan eh, yang Perni menteri lain tak berani nak buat. Depan Joe Biden dia boleh cakap direct dengan Joe Biden. Berdepan dengan presiden Amerika, Anwar cakap. Dengan negara-negara Arab dia dah pergi dah bermesyuarat, berunding. Tak macam Haji Hadi dulu. Jadi duta hazi Timur Tengah, mesyuarat pun tak nak pergi. Tak nak pergi dia. Ah, kedutaan kerajaan waktu itu apa? Berkecuali. Haji Hadi dulu tindak kerajaan berkecuali itu pun itu pun bang, bang Wan, adik awang kata apa uh, PMX tak cukup tegas tak cukup <laughs> kepala, kepala otak dia dia. <laughs> dia jadi kerajaan tegas sangat tu pesawat pejuang Israel, bukan pesawat komersial tau, pesawat pejuang dibenarkan, bukan bukan menceroboh tetapi dibenarkan oleh kerajaan di zaman Perikatan Nasional lalu ruang udara Malaysia pesawat tu dah lalu atas reban Haji Hadi Haji Hadi tak sedar tak sedar dah. waktu itu Indonesia tak benarkan ruang udara dia digunakan Malaysia bagi kebenaran kepada Israel lalu ruang udara kita kau nak cakap kau hebat sangat penjuangkan Palestin. ini menipu je kerja kau orang dan Anwar buat sekarang ni dia memang dia checkmate terus Israel. Sebab itu dalam uh, dalam tweet kumpulan dia panggil apa tu yang uh, pro Yahudi Israel ni kan menamakan Anwar Ibrahim adalah musuh ketat dia Mossad. Ah ha, dalam dia punya tweet Mossad mention nama Anwar. Dia cukup marah dengan Anwar Ibrahim. Sebab apa? Anwar ni begitu lantang di antara pemimpin yang begitu lantang untuk menentang uh, Israel ini. Negara Arab Abang, pun Al Jazeera pun menyiarkan ucapan Anwar ni sebagai pemimpin yang lantang. Kan, ha, siapa Anwar putusan tidak boleh benar-benar Apa semua ni mendapat liputan pada negara-negara Arab yang lain. Bahkan negara-negara lain pun ada yang tak berani nak buat macam tu. Tapi Malaysia buat. Keputusan Abang, keputusan saya, yang Anwar buat ni boleh mengancam apa keselamatan negara sebab Aa, dia mengencam Israel tu kan aa, tapi Anwar tak kisah Betul? sebab aa, sebab benda ni akan disoal besok di akhirat Anwar akan jawab sebagai seorang pemimpin aa, benda ni dia dia lebih lebih penting ke akhirat daripada dunia ni pedulilah dia orang nak kecam ke apa kan Abawan, kalau kita dengar daripada cerita-cerita semua yang Abawan dan semua panel cakap ni, saya yakin Netanyahu pun terduduk, terdiam eh bila baca laporan SPRM ni. Dia akan dia akan katalah aku ingat aku yang paling jahat celaka dia kata. Rupanya ada yang lagi jahat lagi. Mana tak jahat nak bagi duit untuk orang berperang, dia boleh buat pelaburan lain. Ah. Ha saya cakap ya Rina itu saya cakap dia ni anjing tak tak anjing suka makan tulang makan benda-benda yang busuk ni anjing kan, ni ha? lebih teruk perangai daripada anjing eh kalau yang berhati waras bagi manusia yang normal lah kita tak tergamak tau tak tergamak nak ambil duit tu dibuat pelaburan betul Tok Adi lebih teruk daripada anjing tu Adi ha, sebab jadi iblisnya hati ni, ni. Bayangkan eh, dekat Indonesia apa, apa rakyat Indonesia yang kutip derma hantar ke Palestin. Boleh buat hospital ya eh, atas nama Indonesia. Kita ni dah kutip ber, berjuta-juta tak ada satu hospital pun boleh bina. Dekat Palestin ada satu hospital yang dibina atas nama Indonesia. Malu lah kita ni. Datuk Siti Nurhaliza dia ada buka satu sekolah taklah aku sekolah tarikat. Ah, hmm. Betul. Satu lagi yang bawa saya. Itu pun itu pun nak kena bom kan? Hati-hati sikit lah yang satu, satu lagi NGO yang berkaitan dengan Abid Liu ni. Saya cukup tak percaya dengan dia ni. Hati-hati ha? Hati lah. Ha? Tak, Jangan tapi suku masalahnya Tok, tok Adi di ni dia orang kata hmm. apa? Tabayun, tabayun. Tabayun dulu. Kena kat geng dia orang tabayun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini ketepikan Lata Bayun ini, Rina. Saya dah nampak dah perjalanan dia ni kan. Saya malas sebenarnya nak ulas di sini. Tapi alang-alang kita bercakap pasal aman Palestin kan. Saya bercakap juga lah pasal dia. Sehati-hati lah. Ha? Berkenaan dengan seorang ni. Yang konon-kononnya Allah, Allah jaga kita. Allah jaga kita. Allah sayang kita. Mulut manis. Tapi perangai macam iblis lah saya tengok. Di belakang perangai tak senonoh langsung. Hati-hatilah dengan penjual-penjual agama dan penunggang-penunggang agama ni. Yang berkopiah, yang berlebay. Tapi macam Kalau tidak, tak adalah orang yang merogol dan meliwat budak sekolah tu di Kelantan tu. Dia tu ustaz. Nampak tak? Itu sebab saya jangan terperangkap kita ni. Jangan terjerat dengan dengan ilustrasi dia. konon kono yang pakai jubah, pakai serban. Ha? Bercelak. Oh, tasbih melekat tangan. Tapi perangai macam hantu. Macam iblis perangai. Assalamualaikum Lida. Assalam. Okey untuk Lida ni kan bang memang saya sokong sangat sangat lapar dia cakap. Sebab 90% satu kejadian saya ni belum budak, budak Kelantan. Yang betul cakap dia ni. Janganlah percaya dengan penunggang agama ni semua. Kalau kita fikir tidak rasa semua orang Kelantan ni kan bagus, apa ni? Jahatlah. Tapi pada hakikatnya kan seperti yang kita tahu lah baru-baru ini kes yang berlaku kes rogol kes liwat di Kelantan bila dia orang salah agak-agak dia orang tahu dia orang salah nah, mulalah kalau akan patuah tak tahu daripada mana ini ni dasar dia daripada mana dalil dia ini kelokolan bila dia tahu dirinya tu sudah kalah nah, macam-macam dalil keluar Dalil kepala otak dia orang pun aku tidak tahu daripada otak mana otak iblis semua ni. <tuh>, Betul-betul. <tuh>, kalau dia orang bahan buat bahan salah tak. ada saja dalil. Dalil ada tahu tak mana ular dekat ha, ni? Kan, aku minta-mintalah tengoklah Hadi mana on anjing saya ni. aku paling benci buka dia ni manusia yang bertopengkan iblis ni ya. Aku paling benci ya. Agak kalau dia ikut konten kita ni kan biarlah dia dengar. Harap janggut sana sini apa semua tapi pada kali mengalahkan Azazil. Aku manusia paling benci lah hadi ni. Dulu aku cukup sanjung dia ni Tapi bila macam-macam patuah dia keluarkan, bila dia salah tuah mulalah dia cakap hutang pula boleh dia bagi ni derma lah sedekah apa semua sedekah kepala otak dia kalau orang tu tidak ikhlaskan mana dia dapat dari dia tu meniaga agama yang untung mudah orang beli mudah orang percaya kan? apa makna ulagat nunuk tu bagi tahu dulu ha? Bagi tahu dulu apa makna ulagat nunuk tu. Burung okay, apa tu bagi tahu nunuk, ni okay. panel tak faham tu. Saya okay. faham yang lain tak faham tu. Ulagat nunuk ni, ulagat ni adalah satu sejenis akar. Ulagat ni diambil daripada bahasa bahasa daripada suku kaum Bajau. Bajau ya, ya betul. Nunuk tu burung. Nunuk ni, nunuk ni sebenarnya ada satu sejenis pokok arah. Ah nunuk ni bukan mencarut faham. Kan ada yang kata mencarut pula. Ha, nunuk ni jangan kamu mencarut. Jangan kamu fikir benda yang negatif. Nunuk ni dia sejenis pokok arah. Kalau dekat Melayu ni memang dia bahasa dia tu uh, dia anggap tu lain. Ha, memang kalau orang tak tahu apa maksud dia tu kan dia akan anggap satu negatif pula benda yang kena kena pula walaun ni kan walaun walaun ni memang dia benda-benda macam tu memang dia ingat tu